Korang tahu tak yang sebenarnya dari dulu sampailah sekarang kita tak pernah nampak macam mana belut mengawan. So menjadi salah satu rahsia ataupun tanda tanya kepada saintis-saintis macam mana belut mengawan. Bila kita nak cuba bela belut dalam kolam, nak tengok diorang ni mengawan, diorang tak nampak tau. Diorang tak akan ada proses mengawan. Walaupun kita tak tahu macam mana belut mengawan, tapi kita boleh tahu dia punya life cycle dia, daripada telur sampailah dia jadi leptocephalus yang kecil tu, yang hari tu saya sembang, and then sampailah dia jadi yellow eel dan silver eel, dan last kali jadi eel, adult eel. Macam mana kita boleh tahu life cycle dia? Sebabkan kita boleh bela daripada kecil sampai ke besar. Sebab tu kita boleh tahu life cycle dia. Cuma bila saintis nak belah ataupun saintis tangkap belut, bila diorang belah belut kan, diorang tak jumpa telur belut dalam badan belut. Jadi diorang tak tahulah yang sama ada belut ni bertelur ke. Korang bayangkan sejak daripada bumi ni wujud kan, mestilah belut dah ada lama. Dan daripada wujudnya belut, mula-mulanya teradanya belut dekat atas muka bumi ni, sampailah 2011, buat pertama kalinya pada 2011, saintis orang jumpa telur belut. Jadi daripada zaman dulu, zaman tak tahu, mungkin zaman Nabi Adam ke Nabi Muhammad punya zaman, sampailah sekarang orang tak pernah jumpa telur belut. Diorang jumpa telur belut selepas diorang buat kajian yang sangat intensif, diorang troll ataupun diorang pukat tunda kan dasar laut dengan menggunakan jaring ataupun pukat yang sangat-sangat nipis dia punya mata. Kenapa? Telur belut sangatlah kecil. Jadi kalau korang guna pukat yang saiz dia besar, dia punya petak tu, mata pukat tu saiz besar, so telur belut tu akan pass through, dia akan tembus dekat pukat tu, so korang tak akan dapat telur belut tersebut. Bila diorang dah buat intensive sampling, diorang sampling kau-kaunya, diorang dapatlah jumpa telur belut tu, dan dari situ diorang tahu yang telur belut sebenarnya ada dekat perairan Laut Atlantik. Belut dewasa dekat Eropah dengan dekat Amerika ialah belut yang berada dekat perairan air tawar ataupun perairan freshwater. Tapi telur diorang jumpa dekat perairan air masin. Dari sini diorang dapat berteori bahawa belut yang dewasa tadi pergi ke laut untuk mengawan, dan diorang settlekan telur diorang dekat tengah laut. Dan bila diorang dah settlekan telur diorang dekat tengah laut, diorang akan balik ke perairan sungai ataupun perairan air tawar. Oh, belut yang kita sembang ni ialah bukan belut yang jumpa kat sawah padi tau. Ni belut yang kat Eropah ni, Angula. So jangan salah faham yang belut yang saya sembang ni sama dengan belut yang dekat celah-celah sawah padi punya sungai. Tak, belut yang kita sembang ni dekat sungai perairan Eropah dengan perairan Amerika. So jadi dulu macam-macam pelik lah teori mengatakan macam mana belut boleh wujud kan. Ada orang cakap yang macam belut ni pergi gesel-gesel badan dia dekat batu dalam laut, tiba-tiba habuk-habuk tu menjadi telur, dan telur tu boleh senyawa dan jadi belut dewasa. Ada lagi satu teori mengatakan yang belut ni tiba-tiba je muncul daripada dasar sungai. Sebab itulah bila adanya jumpa telur belut pada 2011, buat pertama kalinya setelah lama belut ni wujud, dah menjawab sedikit sebanyak lah tentang pembiakan belut. Tapi until sekarang orang masih lagi tak tahu macam mana belut mengawan.